banjir besar telah melanda negeri Johor dan Pahang sejak 3 Januari yang lalu. Di Johor, seramai 7,112 mangsa banjir daripada 1,854 keluarga dipindahkan ke 68 pusat pemindahan sementara yang dibuka. Sebanyak 6 daerah di Johor yang terkesan dalam bencana banjir kali ini iaitu Batu Pahat, Johor Bahru, Keluang, Kota Tinggi, Kuala Jaya dan Pontian. Manakala di Pahang pula, seramai 18,400 orang mangsa banjir daripada 4,900 keluarga ditempatkan di 237 pusat pemindahan sementara. 9 daerah yang paling terjejas adalah Rau, Maran, Jerantut, Kuantan, Lipis, Temerloh, Rompin, Pekan dan Bentong. Dari Yayasan Amirul Ummah telah melancarkan derma kilat untuk membantu penduduk yang terjejas teruk akibat daripada banjir besar ini. Marilah sama-sama kita ringankan beban mereka dengan memberi sumbangan kepada mereka. Sesungguhnya, sumbangan dari anda dapat mengubat duka mereka akibat daripada musibah banjir besar ini.